6 pasukan gerak cepat PGC Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JBPM Pahang bersiap siaga dalam usaha membantu mangsa banjir di negeri ini. Pengarah JBPM Pahang Datuk Dr. Wan Muhammad Zaidi Wan Isa berkata, pasukan berkenaan ditempatkan di 6 daerah iaitu Kuantan, Pekan, Maran, Temerloh, Bentong dan Raub. Bagaimanapun katanya, penugasan dan pengoperasian pasukan itu tidak tertumpu di lokasi penempatan sahaja tetapi boleh digerakkan di seluruh kawasan mengikut keadaan. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Balai Bomber dan Penyelamat BBP Kuantan pada Isnin. Mengulas keadaan banjir di Pahang, beliau berkata, pihaknya berada pada tahap kesiapsiagaan bagi menghadapi banjir walaupun keadaan banjir tidak teruk setakat ini. Apa keadaan sekalipun, Jabatan Bomber sentiasa bersiap-siaga dan kita sudah pun bersiap awal untuk menghadapi kemungkinan-kemungkinan berlakunya banjir di Pahang ini. Jadi kita sudah adakan kebiasaan peralatan merin kita untuk memastikan yang semua peralatan peralatan ini boleh digunakan sepanjang operasi kebombaan ataupun penyelamat di air.